Hai, selamat petang. Selamat kembali dan bertemu kembali. Hari ini saya nak kupas sedikit sebanyak tentang berita di media elektronik 18 September. Terlebih dahulu saya nak kupas tentang satu kes kahwin bawah umur. Okey. Yang kes perkahwinan bawah umur kali kedua ini berlaku di negeri Kelantan juga. Before I continue, smoking is injurious to health, so do not smoke. Anyway. Balik kembali kepada perkahwinan di bawah umur di Kelantan ini. Kalau pendapat saya setuju ke tidak, saya tidak setuju. Tetapi perkahwinan bawah umur ini adalah dibenarkan dalam Islam apabila seseorang wanita itu sudah sampai umur baligh dengan dipersetujui oleh walinya, maka dibenarkan wanita itu berkahwin. Tapi dari segi moral dan dari segi dalam masa ketika ini, zaman ini, saya ingat ianya tidak sesuai lah. Jadi banyak netizen telah memberi dan mengecam tindakan perkahwinan bawah umur ini yang tidak diambil apa-apa tindakan oleh kerajaan. Datuk Seri Wan Azizah yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri kita merangkap Menteri Wanita telah berkata bahawa kerajaan Putrajaya tidak dapat berbuat apa-apa kerana terikat. Tangan kerajaan Putrajaya terikat kerana isu perkahwinan dan isu syariah adalah terletak di bawah bidang kuasa negeri. Okey, betul. Itu memang betul. Dalam perlembagaan dan kerajaan hal ehwal agama Islam adalah terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri, dan Duli Tuanku Sultan adalah ketua agama bagi negeri masing-masing. Soalan saya nak bagi pendapat kepada Timbalan Perdana Menteri kita tentang bagaimana nak selesaikan masalah ini. Sebenarnya ianya bukannya rocket science. Senang saja. Negeri Selangor, negeri yang diperintah oleh Pakatan Rakyat, Pakatan Harapan, tapi majoritinya, menteri besarnya daripada Pakatan PKR, telah melaksanakan undang-undang dengan menaikkan had umur perkahwinan wanita Islam Melayu Islam ke 18 tahun. Okey. Sebenarnya bukan kerajaan negeri yang lakukan. Yang dengan dinasihati oleh Menteri Besar, Tuanku Sultan Selangor telah menitahkan untuk menaikkan had umur perkahwinan ke 18 tahun kerana Tuanku adalah ketua agama bagi negeri Selangor. Jadi, pendapat saya dan cadangan saya kepada Kak Wan yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri Malaysia merangkap Menteri Wanita, Datuk Seri Anwar Ibrahim bakal Perdana Menteri ke-8 Malaysia, dan Datuk Seri Anwar mempunyai keakraban dengan Duli-Duli Tuanku Raja-Raja Melayu. Jadi saya cadangkan, kenapa Datuk Seri Anwar tidak berjumpa dengan Duli yang
Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, kerana Tuanku Agong merupakan Sultan bagi negeri Kelantan, berjumpa dengan Baginda untuk memberi pendapat tentang apa yang rakyat inginkan. Saya yakin Tuanku akan mendengar dan memberi pendapat yang positif tentang perkara ini. Tetapi pergilah berjumpa dulu, beri pendapat apa yang rakyat nak. Datuk Sri Anwar nak jadi Perdana Menteri Malaysia. Dalam ucapan-ucapan Datuk Sri selalu berkata bahawa saya Perdana Menteri anak Melayu, saya Perdana Menteri anak Cina, saya Perdana Menteri anak India, Kadazan, Dusun, semua. Jadi apa yang digambarkan adalah Datuk Sri Anwar Perdana Menteri untuk seluruh rakyat Malaysia. Okey. Bagi yang bukan beragama Islam, mungkin kita boleh faham perasaan mereka apabila dengar cerita-cerita perkahwinan di bawah umur. Jadi saya ingat yang bukan beragama Islam tu, kita biarkan hal-hal agama Islam kepada mereka yang beragama Islam. Jangan kita masuk campur dalam hal agama orang lain. Seperti mana yang kita tidak mahu orang lain mencampuri hal kita dalam agama kita. Tetapi Datuk Sri Anwar kena faham kecaman yang dilakukan, yang dibuat tentang perkahwinan bawah umur ni bukan saja oleh yang bukan beragama Islam, tetapi juga oleh yang beragama Islam dan berbangsa Melayu sendiri. Mereka juga tidak ingin melihat seperti ini. Perkahwinan bawah umur, wanita bawah umur tidak tahu lagi masa depan kehidupannya, apatah lagi nak menjadi seorang isteri. Yes, balik. Balik tu makna dia when a woman comes her, gets her period. That's it. But tidak semestinya akal fikiran mindanya itu matang. Itu saja. Jadi kalau keluarga seorang itu daif ataupun miskin kerana perkara-perkara begini, terpaksa membenarkan perkahwinan bawah umur, jadi bagi saya kerajaan pusat Putrajaya perlu mengutip data-data tentang keluarga-keluarga yang hidup daif di negara ini. Apa gunanya membuat bangunan tinggi, pengangkutan mewah, segala-galanya top of the world, tapi masih lagi kita mempunyai penduduk yang daif dan miskin serba kekurangan sehingga kan terpaksa membenarkan anak mereka yang di bawah umur untuk berkahwin. So Datuk Sri, sorry, Datin Sri Dr. Wan Azizah, Timbalan Perdana Menteri, merangkap Menteri Hal Ehwal Wanita, berbincanglah dengan bakal Perdana Menteri Malaysia yang ke-8, Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang juga merupakan suami pada Datin Seri. Berjumpalah dengan duli-duli Tuanku Raja-Raja Melayu tentang perkara ini. Saya ingat ini bukan rocket science. Tidak perlu ada mesyuarat, kertas kerja, forum. A simple audience with the Royal Highness. Sorry, that was my cat. With the Royal will be sufficient, and what the king have to do is just give a decree to each state to bring up the age limit of 18, age limit of marriage of to 18. Itu sajalah tentang saya. Yang lain tu saya ingat dia orang lagi arif lah tentang ini. Okay, itu soal bawah umur. Lagi satu yang baru saya baca, terbaca tadi, Tok Pa, Ahli Parlimen P030 Jeli,
yang juga merupakan ahli UMNO dan juga ahli majlis tertinggi yang dipilih baru-baru ini dalam pemilihan UMNO dengan undi yang terbanyak bersama UMNO 40 tahun telah mengumumkan untuk keluar daripada UMNO. Kenapa beliau keluar daripada UMNO? Saya pun tak tahu. Saya ingat perkara ini kita biarkan kepada Presiden UMNO sendiri, Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi, untuk berbincang dan memberi press statement lah. Oh ya, terlebih dahulu ingin mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Dr. Zahid Hamidi yang telah dilantik sebagai Presiden UMNO bagi penggal 2018-2021. So ini masalah dalaman UMNO. Seperti mana kadang-kadang bila UMNO bercakap tentang parti lain, kita kata take care of your own house, don't interfere in my house. Sama lah, biarkan, biar ini masalah UMNO, biar UMNO yang uruskan. Okay, itu tentang perkahwinan bawah umur yang saya telah bagi pendapat saya dan tentang Tok Pam. Dan lain tu tak berapa penting bagi saya. Saya tengok hari ni saya boleh baca sajalah satu yang membuat saya tergelak lah. MP Cameron Highlands nafi beri wang pada Tok Batin orang asli. What can I say? Saya akan nafi sesuatu benda kalau dianggap tidak betul walaupun saya buat benda tu, saya akan nafi. Itu saya lah. Tentang orang lain saya tak tahu. Kan? So patut je. Okay, Tun Dr. Mahathir, patut kaji semula hukuman mati Dr. Ganja. That's very interesting actually, the name Dr. Ganja. So anyway, setakat ini saja untuk hari ini. Kalau ada apa-apa boleh tanya dan komen, dan boleh tengok video saya di YouTube. Boleh subscribe. Terima kasih, selamat malam.